Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Siti Mashtah binti Muhammad Nasir dan pada hari ini saya ingin membentangkan satu topik yang sangat penting iaitu pengabaian kanak-kanak dari aspek pendidikan Islam kajian terhadap ibu bapa. Untuk memulakan, suka saya nyatakan bahawa isu pengabaian pendidikan Islam semakin ketara dalam masyarakat kita pada hari ini. Hal ini demikian kerana walaupun anak-anak mendapat pendidikan formal yang baik, Namun, nilai-nilai Islam seperti akhlak, solat dan adat semakin terhakis. Oleh itu, dalam pembentangan ini, saya akan menerangkan dua perkara utama iaitu pertama, konsep pengabaian dan aspek pendidikan Islam dan kedua, punca-punca utama yang menyebabkan berlakunya pengabaian tersebut. Baiklah, untuk bahagian pertama, mari kita fahami dahulu konsep pengabaian dalam pendidikan Islam. Secara keringkasnya, Pengabaian pendidikan Islam bermaksud kegagalan ibu bapa mendidik dan membentuk anak-anak mengikut ajaran Islam sama ada dari segi akidah, ibadat maupun akhlak. Selain itu, Islam menegaskan bahawa ibu bapa merupakan pendidik utama dalam keluarga bukan pihak sekolah dan masyarakat semata-mata. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Set, yang bermaksud setiap anak-anak dilahirkan dalam keadaan fitrah maka ibu apalah yang menjadikannya Yahudi Nasrani atau Majusi hadis riwayat Al Bukhari dan Muslim oleh demikian jelaslah bahawa ibu apa memainkan peranan besar dalam membentuk jati diri Islam anak-anak jika tanggungjawab ini diabaikan maka pendidikan Islam juga akan terabai seterusnya mari kita lihat pula punca-punca pengabaian kanak-kanak dari aspek pendidikan Islam Secara umumnya, terdapat beberapa faktor utama yang menyumbang kepada masalah ini. Pertama, kurang ilmu dan kefahaman agama. Ramai ibu bapa tidak mempunyai asas agama yang kukuh. Oleh sebab itu, mereka tidak mampu membimbing anak-anak dengan nilai Islam yang betul. Kedua, kesibukan kerja atas dan tekanan ekonomi. Dalam dunia model hari ini, ibu bapa sering terikat dengan urusan pekerjaan akibatnya masa bersama anak-anak semakin berkurang dan pendidikan agama di rumah terabai. Ketiga, pengaruh gadget dan media sosial. Anak-anak kini -anak lebih terdedah kepada kandungan internet seperti TikTok dan YouTube. Sedangkan ibu bapa pula gagal mengawal serta mata penggunaannya. Kesannya anak lebih banyak belajar daripada dunia maya berbanding tunjuk ajar ibu bapa sendiri. Keempat sikap sambil lewa terhadap pendidikan Islam. Ada ibu bapa yang menganggap pendidikan agama sebagai tanggungjawab sekolah atau ustaz sahaja. Sedangkan Islam menekankan bahawa rumah ialah tempat pendidikan pertama. Kelima, persekitaran keluarga yang tidak harmoni. Apabila berlaku pertengkaran, tekanan atau perceraian, anak-anak akan terkesan dari segi emosi dan rohani. Dalam keadaan ini, didikan agama biasanya terabai kerana pengaruh gaya hidup moden dan sekular. Setengah ibu bapa lebih mementingkan kejayaan duniawi seperti kerja, kerja, status dan harta berbanding membentuk akhlak dan keimanan anak-anak. Akhir sekali faktor sosial ekonomi dan tahap pendidikan yang rendah. Keluarga berpendidikan rendah mungkin tidak mampu menyediakan persekitaran pembelajaran yang Islam yang baik seperti kelas agama atau bahan bacaan rohani. Secara keseluruhannya, semua faktor ini saling berkait dan menyebabkan anak-anak membesar -anak tanpa bimbingan, bimbingan agama yang kuat. Sebagai kesimpulannya, dapatlah kita fahami bahawa pengabaian pendidikan Islam berpunca daripada kelemahan ibu bapa sendiri. Sama ada dari segi ilmu, masa maupun sikap terhadap agama. Oleh itu, bagi mengatasi masalah ini, ibu bapa perlu memperkukuhkan ilmu agama memperuntukkan masa berkualiti bersama anak-anak serta menjadi contoh teladan yang baik sebagaimana tuntutan Islam. Ingatlah pendidikan Islam bukan sekadar di sekolah tetapi bermula di rumah dan diteruskan sepanjang hayat. Sekian sahaja pembentangan saya. Terima kasih atas perhatian anda. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.